Selamat Tahun Baru. Xin Nian Kuai Le. Xin Nian Kuai Le. Semoga kemakmuran dan kekayaan. Gong Xi Fa Cai. Gong Xi Fa Cai. Kunjungan Tahun Baru. Bai Nian. Bai Nian. Ang Bao. Hong Bao. Hong Bao. Biskut Tahun Baru. Nian Bing. Nian Bing. Pakai baju baru. Chuan Xin Yi. Chuan Xin Yi. Majlis makan malam. Tuan Yuan Fan. Tuan Yuan Fan. Tarian singa. Wu Shi. Wu Shi.